Okay, siap-siap. Cilong, siap buat Laila. Mantap. Oke, siap bro. Aku bukan nggak bersalah, bro. Choose which lane you want to take. Reaches the battlefield. Smash them. All troops deploy. Nah, aku kebet pak, gampang pak. Destroy the enemy turrets. I will drive away the darkness. Ben, tong gun. An enemy has been slain. Wipe out. We can do it. Your team destroyed a turret. Sempak. Enemy has been slain. You destroyed a turret. Mana musuhnya? Ben. Charge. Take out the enemy crystal in one turn. Okay, siap. Mati lu. Your team destroyed a turret. You have slain an enemy. Your team destroyed the turret. Ayo pak, semata. Yeay, menang papa. Oke, siap, bro. Jelong. Anjay, jelong. Gak dapet jelong, yeay. Siap. Indonesia pesat. Siapa? Amerika, mati lu. Gua pakai nih, mati lu. Jangan mentang-mentang lu, badan sehat. Badan sehat tuh. Mamang sempak. Udah mamang mana kocak. Mamang assalamualaikum. Apa lagi nih dah? Terus di sini ada si yang epic terakhir kan. Putar boy. Sebarang. Sampai kesini.
sini lu malah kabur. Cak. Malah jam. Mati lu. Your team destroyed the turret. Malah masuk. An enemy has been slain. Kesini itu sebelum stop dong. Mati lu mon. Double kill papa. Only the fearless. Ayo pak. Lanjutkan pak. Cepetan pak. Ya, masa? An enemy has been slain. No. Menen, wong loro ga asal aja di turret. Menen nah kalau tua ku. Nah, jakel papa. Diserang turret kan. Men sini lu lah ini. Kalah lu ya. Cengeng lu. Mana itu minionnya? Mati lu. Tokol papa, atra gua marah. Double kill mah. Double kill papa. Double kill lagi papa. Kenceng. Malah diserang. Turut kanan. Mati lu. Nah. Enggak dapat kill. Mati lu. Dot like papa. Mana musuhnya, boy?